satu lapis lapisnya maknanya dosa ni tidak diampun langsung oleh Allah. Itu mungkin pahaman yang awal. Tapi sebenarnya kita maksudkan ialah di mana dosa yang tak terampun ini orang yang tak mengambil kesempatan dengan bulan Ramadan ini. Sebab Allah jadikan bulan Ramadan ini bulan keampunan Allah. Tiba-tiba kenapa dosa ni tak terampun juga? Boleh kita mulakan dengan ustaz kemudian ustazah. Ha, Dua-dua orang ni boleh pasing-pasing. Di antara satu sama lain uh, Mudah-mudahan kita mulakan dengan Ustaz dahulu Memukadimahkan cerita sikit Tentang Ramadan kita ini Kemudian lepas pada tu Ustaz dah uh, Sambung balik Tentang apa yang disebut oleh Ustaz Tengku Boleh kan Ustaz dah? Ustaz begitu kan? Ya. Mudah-mudahan silakan Ustaz Allah, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sebenarnya nak bercakap dengan tuan guru kita ni Ustaz Ahmad Dasuki bertanya soalan ya, pada ya. anak murid ya. yang selalu follow dia <laughs> <laughs> Malam tuan guru bertanya lah Masya Allah rasa segan tak keluar suara ni ha, tak, kita sama-sama sama-sama berguru ni saya menumpang ilmu daripada Ustaz dan Ustazah dan kita saling menumpang di antara satu sama lain Masya Allah, Masya Allah. Okay, InsyaAllah uh, persoalan tadi insyaAllah saya cuba jawab sebab apa sebab Uh, memang ramai yang diberi, diberi peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala tetapi ramai yang terlepas dengan pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala antaranya adalah orang-orang yang meninggalkan solat kerana kita semua tahu bahawasanya solat adalah kefarduan solat adalah tunggak uh, kejayaan dunia dan akhirat bagi seorang insan selepas syirik dikatakan para ulama bahawasanya solat itu yang kedua dosa yang tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu taala kalau dia tak menunaikan solat sepanjang hidup dia. Insyaallah. Dalam uh, surah al Munafikun ayat 9 Allah berfirman A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Maksudnya buahai orang-orang beriman Janganlah kamu dilalaikan oleh harta benda kamu Dan anak minat kamu Daripada mengingati Allah Dan seandainya kamu berbuat demikian Kamu dikatakan dalam kolongan orang yang rugi Dan dalam satu uh, kitab yang ditulis oleh Muhammad bin Ahmad bin Usman Al-Zahabi Yang mengatakan bahawa Mengingati Allah itu ditafsirkan sebagai Mendirikan solat dan seandainya banyak benda yang melalaikan di hidup kita ni dengan perniagaan ke pekerjaan ke anak-anak sebagainya maka kita akan digolongkan di kalangan orang yang rugi bila kalangan orang yang rugi nerakalah tempat dia dan di sini juga uh, hadis nabi yang menyebut berkaitan dengan solat adalah yang diriwayatkan oleh imam riwayat Ahmad Abu Dawud dan Ibn Majah pertama-tama sekali yang akan dihisap yang ini diperhitungkan pada diri seorang itu pada hari kiamat adalah dari amalnya iaitu tentang solatnya jika solatnya benar dan sempurna maka yang bersangkutan itu akan menang dan berhasil dan jika solatnya kurang itu tidak benar maka yang bersangkutan itu akan rugi dan menyesal begitu juga dalam surah al-mudaththir ayat dalam ayat 32 42 Allah berfirman yang maksudnya apakah yang menyebabkan kamu masuk ke neraka sakar? mereka menjawab kami dahulunya tidak termasuk di kalangan orang-orang yang mengerjakan solat Masya Allah kemudian hadis Nabi juga yang diriwayatkan oleh riwayat Muslim Nabi bersabda bainal abdi wa bainal kufri tarkus solat maksudnya yang membezakan antara seorang hamba yang mukmin dengan yang kafir iaitu meninggalkan solat hadis ya. riwayat Muslim dan Ahmad Masya Allah kemudian Sabda Nabi lagi yang bermaksud barang siapa yang menjaga solatnya maka solatnya itu akan menjadi cahaya baginya dan petunjuk serta penyelamat pada hari kiamat. Dan barang siapa yang tidak menjaga solatnya maka tiadalah baginya mendapat cahaya, petunjuk dan keselamatan pada hari kiamat. Malah pada hari itu dia akan dipangkitkan bersama Fir'aun, Qorun, Haman dan Ubay bin Khalaf, Khalaf iaitu mereka dari kalangan orang kafir. Riwayat Ahmad Ibn Hibban dan Tabari Menurut sebagian ulama' Sehubungan hadis tadi Orang yang meninggalkan solat nanti pada hari kiamat Akan dibangkitkan bersama-sama dengan empat orang di atas tadi Iaitu orang yang meninggalkan solatnya kerana disibukkan oleh hartanya Jabatannya Atau kerana menguruskan perniagaannya Maka bagi siapa yang disibukkan oleh hartanya Lalu meninggalkan solat Maka ia akan dibangkitkan bersama-sama korun orang kafir yang terkaya orang yang disibukkan oleh kerajaannya atau kekuasaannya maka ia akan dipangkitkan bersama-sama Fir'aun iaitu Raja Mesir yang mengaku dirinya sebagai Tuhan dan orang yang disibukkan oleh uh, jabatannya atau urusan kementeriannya yang sedang dipimpinnya maka ia pula akan dipangkitkan bersama-sama Haman begitu juga pula begitu pula barang siapa yang disibukkan oleh perniagaannya maka ia akan dipangkitkan bersama-sama Ubay bin Khalaf seorang pedagang kafir yang tujana dari Mekah. Masya Allah. Dan akhirnya saya uh, uh, tangguhkan uh, pengenalan saya, uh, saya, kali ini dengan satu hadis Nabi. Barang siapa yang menemui Allah sedangkan dia menyianyikan solatnya maka Allah tidak akan menghitungkan kebaikannya iaitu dia jika dia menyianyikan solatnya. Hadis riwayat Tabarani. Dan akhirnya berkata Ibn Hazm Haz, Haz, Haz tidak ada dosa yang lebih besar sesudah syirik kecuali bagi orang yang mengakhiri yang mengakhiri solatnya dari waktunya yang sebenar atau dia membunuh seorang mukmin dengan cara yang tidak benar masya-Allah. Jadi sebagai peneguhan uh, uh, berkaitan dengan solat ini maka kita dapati barang siapa yang meninggalkan solat maka uh, pengakhiran kehidupannya sangat-sangatlah dahsyat Itu antara kerugian terbesar bagi seorang insan bila diberi peluang dia tidak menunaikan yang sepatutnya maka Ramadan berlalu dia tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Ya Ustazah, kalau Ustazah nak tambah lagi terhadap perbincangan kita untuk mengapa dosa di kalangan kita ni masih lagi uh, masih lagi terlekat dan tak terampun di sisi Allah. Sedangkan kita dah berada dalam bulan Ramadan, pandangan Ustaz Tengku sebentar tadi yang pertama di antaranya terlekat kerana kita tak selesaikan masalah solat. Ya. Yeah. Yang kedua Ustazah. Yang ketiga, yang keempat. Ya. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdanillah salatan wa salaman ala rasulillah. Sayyidina wa maulana wa habibina wa Wa syafi'ina. Muhammad Ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi auliyaullah Alhamdulillah terima kasih kepada puan guru kami Ustaz Ahmad Dusuki terima kasih juga kepada encik suami subhanallah kepada Ustaz Ustaz Haris yang berada di belakang tabir seterusnya kepada muslimin muslimat yang turut hadir ibu ayah anak-anak sekalian subhanallah alhamdulillah Um, sebetulnya sebelum kami dapat penerangan daripada ustaz Kami memang fahamkan dosa-dosa uh, yang tak terampun tu Lepas tu, tu yang kami pun rujuklah kitab Al-Kabair ni ustaz uh, buat dosa-dosa besar subhanallah yeah. Tapi memang uh, apa ni uh, Sebetulnya bila kita nak kaitkan dengan Ramadan uh, Rupanya maksudnya adalah Uh, dosa bulan Ramadan sepatutnya bulan pengampunan Allah tapi ada lagi mereka yang tidak terampun dosanya. Kalau yeah. kita rujuk hadis Nabi Sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda, "Iza ja Ramadan futihat abwaabul jannah wa ughliqat abwaab jahannam wa Apabila tiba bulan Ramadan, maka dibuka pintu-pintu syurga, ditutup pintu neraka. Maksudnya Uh, nanti Ustaz pun boleh kupas uh, lebih uh, lanjut untuk kita semua berkenaan dengan apa yang dimasukkan pintu di buku untuk kebaikan, uh, kemudian pintu neraka ditutup, mungkin Allah uh, memadamkan nama-nama ahli neraka di bulan Ramadhan sekian-sekian, Allah akan mem memilih nama-nama ahli syurga pada siap malam Ramadan subhanallah. Kemudian yang terakhir dibelenggu-belenggu iblis. Dan hadis yang berkait dengan pengampunan, Nabi saw bersabda. Maka Ramadan barang siapa yang menghidupkan Ramadan iman dan wahtisaban dengan keimanan dan menyerah diri dengan menghisap diri ghufira lahu ma taqaddama min zambi akan diampunkan dosa-dosanya maksudnya dosanya hari ini dan yang terdahulu kau dah 50 tahun hidup dosa 50 tahun subhanallah buat dosa tu bukan perkara yang uh, remeh dalam Islam Dosa ni perkara yang berat, benda, benda, perkara yang besar bagi efek yang dahsyat kepada kehidupan, kepada hati dan semuanya. Tetapi dengan barakah Ramadan, tapi dengan syarat dihidupkan. Macam mana nak dapat syarat, aa, cukup syarat dihidupkan Ramadan tu? sampai dapat kelebihan diampunkan segala dosa terdahulu. Maksud betapa pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala sedang berikan diskaun. Berikan uh, peluang. Subhanallah Allahu Akbar. Jadi ustaz uh, di sini insyaAllah sebagai mukadimah uh, Jadi isi tu ustaz lah ya yang sambung insyaAllah ha. Jadi mukadimah. macam, macam dah boleh agak dah Nak lepas lagi kita ni Itulah ustaz uh, Kita kami ni mukadimah baca hadis Ustaz akan uh, uh, mentafsirkan lagi ha subhanallah akan bahas lebih lanjut hadis nabi sallallahu alaihi wasallam daripada abu hurairah radhiyallahu anhu bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kita terus baca terjemahannya hadis ni agak panjang maksudnya ketika nabi sallallahu alaihi wasallam menaiki mimbar ketika naik mimbar baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda amin Amin, amin sebanyak tiga kali. Wahai Rasulullah, kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh para sahabat. Wahai Rasulullah, apabila engkau menaiki mimbar, engkau telah berkata amin, amin, amin. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, subhanallah. Sesungguhnya Jibril alaihi salam telah datang kepadaku. Lalu dia yakni Jibril berkata, Barangsiapa yang bertemu dengan bulan Ramadan tetapi tidak diampunkan baginya maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka serta dijauhkan daripada rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah min zalik. Sambungan lagi. Katakanlah wahai Muhammad, amin. Allahu akbar. Maksudnya malaikat Jibril datang lalu berkata dan uh, berkata kepada Nabi Muhammad soalnya mengkhabarkan satu golongan yang pertama. Iaitu mereka yang bertemu dengan Ramadan tapi tidak dapat pengampunan daripada Allah. Maka tempat mereka adalah di neraka dan jauh daripada rahmat Allah. Lalu Malaikat Jibril uh, menyuruh Nabi Muhammad, Nabi kita menyebutkan amin. Wahai Muhammad katakanlah amin. Lalu Nabi pun sebut amin. Dan barang siapa sempat dengan orang tuanya tetapi tidak berlaku baik kepada mereka. Kemudian dia meninggal maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka serta dijauhkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Lalu malaikat berkata ya Rasulullah katakanlah amin kemudian nabi kata maka aku katakan amin. Yang ketiga dan barang siapa yang disebut kepadanya tentang aku disebut namanya kepadanya dan dia tidak berselawat kepadaku maka dia akan dijauhkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata amin. Allahu akbar. Hadis ini adalah riwayat daripada hadis riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan hadis ini memang masyhur antara rujukan kita tiga perkataan yang Rasul sebut amin dalam dua keadaan. Pertama tentang orang jumpa Ramadan tapi tak dapat pengampunan. Lalu uh, malaikat Jibril berkata ia tempatnya di neraka dan jauh daripada rahmat Allah. Golongan yang kedua ketika hidupnya dia sempat bertemu dengan sempat dengan ibu bapanya tapi dia tidak berbakti kepada ibu bapanya dia juga golongan sama dengan yang bertemu Ramadan yang bertemu ibu bapa ni dia di, di neraka dan jauh daripada rahmat Allah tapi golongan yang ketiga hanya dijauhkan daripada rahmat Allah tapi bukan tempat di neraka iaitu barang siapa yang disebut namaku lalu dia tidak berselawat kepadaku ini ada hadis nabi yang lain nabi sebut Madhukir tu indahu Lam yusalli alayya. Ha, Nabi sebut Ghuri Celakalah Malanglah Rugi lah ha, Macam teruk sangat aa, Rugi benar-benar ha. Madhukir tu indahu Barang siapa yang disebut Sebutkan nama ku di kalangannya Lam yusalli alayya, Dia tidak berselawat kepada ku Dan kita faham Nabi bukan ber, ber, memerlukan kita Ataupun berkehendakkan kita Tapi Nabi tahu itulah antara Uh, komunikasi kita dengan nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun nabi dah meninggal dunia dah wafat 1441 tahun yang lepas 1441 tahun yang lepas tapi sebenarnya kita tak pernah berhenti berhubung dengan nabi setiap kali kita berselawat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam itulah bentuk perhubungan kita dengan nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu kita dapat selawat daripada Allah subhanahu wa taala dapat rahmat daripada Allah subhanahu wa taala Subhanallah ya. saya sebenarnya aa, macam yang Encik Suami sebut tadi Ustaz kalau kita tengok bulan Ramadhan ni Ya mungkin ramai orang berpuasa tapi masih ramai orang tidak solat Subhanallah itu memang betul golongan yang aa, Mungkin Ustaz boleh kupas or, Kedudukan orang yang berpuasa tapi tak solat Adakah puasanya diterima oleh Allah? Ustaz Subhanallah ya. Kemudian sejauh mana Uh, dari sudut sah tu uh, ya yeah, mungkin kupasan fik. tapi dari sudut diterima oleh Allah dan adakah walaupun dia dia puasa dan dia minta ampun dan dikatakan orang berpuasa ni kan doa dia makbul jadi adakah yeah. dia tak solat hijab ke doa dia supaya dia Allah sedangkan dia tak solat ustaz okey yeah. kembali kepada kebenaran Allah ni macam lambung balik ni pada kita macam yeah. dah nak agak dah Ya. Yeah. Ya, yeah. sebenarnya uh, saya bila saya dengar apa yang disebut oleh ustaz dan Ustazah sebentar tadi, kita boleh rumuskan terhadap uh, yang disebut Maghrim. kenapa dosa mereka ni tak terampun. Sebenarnya dosa orang tinggalkan solat, dosa orang masuk Ramadan tiba-tiba Allah tak ampunkan juga dosa dia dan juga orang yang sempat dengan orang tua, orang kedua ibu bapa dia tapi dia tetap berdosa juga. Kemudian pada masa yang sama ada orang yang dengan nama Rasulullah tapi dia tak menjawab terhadap nama Rasulullah tak, tak berselawat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini di antara yang disebut oleh pasangan bahagia sebentar tadi yang cerita pada kita tentang mengi hmm bagaimana bagaimana uh, kita ni dosa-dosa kita ni jadi tak terampun dalam hidup kita berdasarkan pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kita simpulkan itu kita dapati bahawa ada satu je penyakit yang melekat pada mereka penyakit apa dia yang melekat pada semua tadi itu penyakit sombong penyakit sombong yang menyebabkan orang kita tak solat penyakit sombong yang menyebabkan kita tak rasa Ramadan ini satu anugerah yang Allah kurniakan pada kita Penyakit sombong yang melekat dalam jiwa kita ini juga menyebabkan kita tak peduli pada mak ayah kita. Penyakit sombong yang ada pada seorang inilah yang menyebabkan dia rasa tak layak untuk dia nak berselawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu ada agak-agak kita lah kalau orang sombong ni boleh masuk syurga tak? Kalau orang sombong dalam dalam hidup mereka ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut la yadkhulul jannah man kana lahu fi qalbihi misqal zarratin al-kibriya Rasulullah sebut tak akan masuk syurga siapa yang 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 ada dalam hati dia walaupun sebesar zarah perasaan al-kibriya itu yang kita nampak kenapa orang kita tak solat dia bukan tak tahu solat ni penting dalam hidup dia dia tahu tetapi kenapa dia tak solat dia sombong dia rasa diri dia ni macam lebih kurang iblis senang citanya yang menyebabkan dia ni tak nak solat iblis bila Allah Subhanahu Wa Taala suruh sujud pada Adam alaihi salam dia tak nak sujud dia sebut khalaqtani min narin fa khalaqtahu min tin kamu jadikan aku daripada api kan ya Allah manakala kamu jadikan pula yang disebut dengan uh, manusia tu daripada tanah kan takkanlah api nak sujud pada tanah tu nak sebutnya orang kita ni dia tak nak solat tak nak solat tu punca dia rasa sombong sombong dalam hati dia yang ni yang terjadi di kalangan kita demikian juga dengan orang yang dia masuk bulan Ramadan. Payah dia nak baca Quran. Payah dia susah dalam hidup dia nak angkat tangan. Nak sebut Rabbil Fili. Ya Allah tolong ampun kalah dosa aku ya Allah. Dia nak dia nak mengiktiraf dia ni ada dosa. Soalnya yang tu dia nak mengiktiraf pun dia tak nak. Bagaimana sombongnya dalam hidup di kalangan kita ni. Saya nampak demikian ustaz dan ustazah. Saya nampak gambaran kesombongan di kalangan bukan kita sebut orang lain lah kita sebut diri kita sendiri ni. Kita ni kan kadang-kadang kita sebut tentang agama. Tapi kita sendiri nak sebut pada diri kita ni, Ya Allah aku ni ada dosa, Ya Allah aku ni ada kesilapan dalam hidup pun payah pada diri kita. Ada perasaan datang dengan dalam jiwa kita ni rasa kesombongan dalam kehidupan kita ini sendiri. Agak-agak orang sombong ni Allah dengar tak doa dia. Tentu Allah tak dengar doa orang yang sombong. Kerana Allah Allah yang bersifat kesombongan. Allah yang bersifat dengan pada Allah layaknya kesombongan ini berada. Tiba-tiba manusia rentak. Sombong Allah itu diletakkan pada jasad mereka tersebut. Demikian juga dengan mak ayah. Mak ayah. Orang kita, ramai di kalangan orang kita ni meminggirkan ibu dan ayah. Di saat mana ibu dan ayah dalam keadaan berusia. Saya nak sebut ini di antara dosa yang menyebabkan kita tak terampun dalam bulan Ramadan sebegini. Kita sibuk dengan pasangan hidup kita kan kita sibuk dengan anak-anak kita kan. Mak dan ayah kita di kampung, mak mertua kita, ayah mertua kita, kita dah tak peduli dah pada mereka. Kita ada di kalangan kita sibuk nak tanya mak, mak bersahur dengan apa? Mak bangun pukul berapa? Mak, kita kita tanya mak apa yang mak nak berbuka puasa. Ada di kalangan kita demikian. Kita sombong kan? Di kalangan kita, ramai mana di kalangan kita ni, kita tak peduli pun pada mak ayah kita. Yang kita sibuk, isteri kita. Yang kita sibuk, anak kita. Yang kita sibuk keluarga kita. Yang kita nampak dia di sekitar kita saja. Yang ni yang menyebabkan yang menyebabkan dosa-dosa kita ni menjadi semakin tebal dan semakin tebal. Nah, apa dia? Kerana hati kita ni dah mula melekat yang disebut dengan kesombongan tadi. Lalu orang yang macam ni dia soal, dia dia puasa tapi dalam keadaan yang sama dia tinggalkan solat yang ustaz dah tanya sebentar tadi. Macam mana keadaan pada dia? Diterima tak terima di sisi Allah? tentulah orang ni akan jadi sia-sia sebab dalam hadis Rasulullah sebut Rasulullah sebut kam min saim laisa lahu illa al-juu wal-atash berapa ramai orang yang puasa dia tak dapat apa-apa daripada puasa dia kecuali dia dapat lapar dan dahaga semata-mata Rasulullah tak perincikan satu-satu tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah gambarkan dengan kalimah yang umum kenapa Rasulullah gambarkan dengan kalimah yang umum ini jawabnya kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahu yang di kalangan umat aku ni banyak dibuat. Banyak benda yang dia buat. Tapi dia terhijab dengan benda yang dia buat tadi dalam hidup dia menghijabkan dia untuk doa dia diterima di sisi Allah SWT. Sama juga dengan di kalangan kita. Orang kita payah nak sebut, nak, nak selawat pada Rasulullah. Dia boleh sebut nama-nama orang lain dalam hidup dia. Dia nak sebut nama Rasulullah, payah dalam hidup dia nak berselawat. Padahal nama Rasulullah, berselawat pada Rasulullah ni satu amal ibadah yang dibuat sama oleh Allah dalam hidup manusia. Kita perhati amal ibadah yang lain semua Allah subhanahu wa ta'ala suruh kita buat tapi Allah tak sebut dia buat. Tapi amal ibadah selawat, satu ibadah yang Allah subhanahu wa ta'ala suruh kita salat. Tapi Allah tak sebut dia salat. Allah dia suruh kita zakat. Allah tak sebut dia zakat. Tapi bila Allah suruh kita selawat, Allah sebut Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhalladzina amanu Sallu alaihi wa sallimu taslima. Ni dia akan Allah SWT sebut. Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Wahai orang yang beriman pada Allah, berselawatlah kepada Nabi sebanyak-banyak selawat dalam hidup ini sendiri. Ha, ni, tapi oleh kerana ni di antara perkara yang menghijab. Kenapa dosa kita tak diampun di sisi Allah? Padahal kita dah berada pada peluang untuk berada di pintu-pintu syurga Allah sekarang. Sepatutnya demikian. Ramadhan ni kita dah berada di pintu-pintu syurga Allah. Kenapa pintu-pintu syurga Allah tertutup untuk diri kita? Tiba-tiba nama kita tak tertulis di pintu-pintu syurga, tetapi tertulis di pintu neraka.